nih sopir kapakan. Gas. Awas kena kan. Kiri kena. Aduh. Gas. Masuk. Terus. Gas terus. Wah, sipal. Kena watu. Ya. Wah, singkiri hampir cok. Wah, debes. Bebas iki singkiri. Wah, jero iki. Dua ton setengah. Bebas, tarik gerandong. Gas banter. Iya, anak watu itu. Halo. Oi. Ayo. Nah, gas. Masuk. Hei, kanan terus. Tambah jero. Mundur, Mas. Mundur. Mundur langsung iso. Cower uy. Mundur titik gas ora sawan. Saatnya gerandong turun tangan. Jeru bosku. Muatannya berat. Wah. Singkiri wis angkat. Nah. Ini gerandongnya turun tangan nih gerandongnya. Yo, tali seling. Yo. Woi. Anjing. Terus. Arek tar. Jos. Wah, masuk edan. Oh bosku, bahannya sampai jeruk bos.